Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan arahan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat Bersasar PKPDB pentadbiran di empat kawasan di Sabah bermula tengah malam ini hingga 12 Oktober. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kawasan terlibat ialah Lahad Datu, Tawau, Kunak dan Sempurna melibatkan lebih 900,000 penduduk. Pelaksanaan PKPDB ini bagi membendung jangkitan dan penularan COVID-19 di daerah berkenaan serta membolehkan aktiviti pengesanan kes secara bersasar dilaksanakan sepanjang tempoh 14 hari. Melalui perintah ini, semua penduduk tidak dibenarkan keluar dari kawasan PKPDB sepanjang tempoh perintah berkuat kuasa. Bukan penduduk dan pelawat juga tidak dibenarkan masuk ke tempat empat daerah terlibat termasuk semua laluan keluar masuk kawasan PKPDB ditutup. Datuk Seri Ismail Sabri dalam kenyataan media berkata semua aktiviti perniagaan dihentikan kecuali premis barangan keperluan dan perkhidmatan di kawasan berkenaan. Kementerian Kesihatan mengesahkan terdapat 1,195 kes positif jangkitan COVID-19 di empat daerah itu dalam tempoh 1 September hingga semalam. Daripada jumlah itu, Lahad Datu merekodkan 241 kes, Tawau 634 kes, Kunak 65 kes, manakala Sempurna 255.